Di Air Keroh, Melaka, Mahkamah Majistret mengarahkan seorang lelaki menjalani rawatan psikiatri selepas berdepan dakwaan mencederakan seorang wanita menggunakan sebatang eksos kereta. Mengikut pertuduhan, tertuduh dengan sengaja menyebabkan kecederaan ke atas seorang wanita menggunakan sebatang eksos kereta sehingga menyebabkan kecederaan pada tisu tangan kanan, kepala serta belakang badan mangsa. Bagaimanapun, tertuduh mengaku tidak bersalah di hadapan Majistret Muhammad Nazrin Ali Rahim. Perbuatan didakwa dilakukan di kaki 5 Jalan Melaka Raya 25, Pulau Melaka, jam 3 pagi 2 Oktober lalu. Sabit kesalahan, tertuduh berdepan hukuman penjara sehingga 10 tahun atau denda atau sebat. Kes dirujuk ke pakar psikiatri di Hospital Permai di Tampoi mengikut Seksyen 342 Kanun Prosedur Jenayah. 14 November depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes.